With our lesson ya, yeah. okay. So kalau okay. sekarang, ya, yeah, nak mencari hmm. empirical formula dan molecular formula, okay, uh, berdasarkan combustion data. Kalau sebelum ni, uh, composition data, dia bagi komposisi um, kandungan berapa dalam bentuk persen ke, dalam bentuk gram ke. Element-element uh, -elemen dalam kompang tu Tapi sekarang ni Dia bagi combustion data Maksudnya dia buat pembakaran kepada bahan kita tu Lepas tu dia tengok produk yang terhasil uh, Lepas tu dia Berdasarkan produk yang terhasil tu Berdasarkan produk yang terhasil Okay Lepas tu dia Dia determine lah berapa sampel tu berapa kandungan dalam sampel tu. Okey contohnya di sini ya. Jadi ini kita kita panggil um, mass composition data, mass combustion data. Eh? Dia bagi combustion data, data pembakaran. Okay, contoh soalan, uh, 0.50 gram of organic compound containing carbon, hydrogen and oxygen. Okay, dia habak dah. Organik kompang kita ni ada karbon, hidrogen dan oksigen When dia burn On combustion, maksudnya bila kita bakar, kita bakarkan dia Dalam furnace ni, sampel ni kita masuk di sini Kita bakar dalam furnace Jadi Produk yang terhasil lepas pembakaran tu Adalah H2O and carbon dioxide ha, Jadi dia ada H2O absorber Untuk dia uh, absorb H2O, water dia ada CO2 absorber untuk uh, absorb CO2 yang given out tu. So that kita boleh determine lah how much CO2 dengan how much water yang given off. Okay, so saya halatkan sikit kat sini eh. So, jadi uh, ini mass CO2 yang terhasil. Ini mass air yang terhasil. Ini mass sample yang dimasukkan. Kamu tahu dalam sampel tu mengandungi karbon, hidrogen dan oksigen. Okey. Cari empirical formula. Ha, kamu kena cari empirical formula dulu. Ha, barulah kalau nanti kamu nak tentukan molecular formula. Tak. Mesti ada molar mass dia lah. Eh. Saya tambah ni soalan ni eh. If the molar mass of organic compound is 32.0 gram per mole, determines molecular formula. Okay. Sebab saya punya Slide tu ada tunjuk sampai molekular formula Jadi saya kena tambah yang ni kat sini Okey jadi kamu kena faham yang Bila kita bakar bahan organik uh, Seperti hidrokarbon uh, ke Hidrokarbon dia mengandungi carbon and hydrogen sahajalah Kalau yang ini uh, dia ada oksigen juga uh, Ini bukan hidrokarbon dah dia ada oksigen tapi kalau dia ada karbon dengan hidrogen sahaja ke atau karbon hidrogen oksigen ke so kalau kita bakar akan menghasilkan uh, CO2 and water uh, complete combustion akan menghasilkan CO2 and water eh jadi sampel kita ni dia ada karbon dia ada hidrogen dia ada oksigen kita tak tahu lah kandungan ratio dia macam mana jadi so, saya tulis ringkas macam tu saja dia kita bakar dalam oksigen macam syarat ni eh dekat ruang tu. Bakar dalam oksigen, dalam furnace. Kita bakar dia, kita nyalakan dia, kita letak api. Kita bakarkan dia, dia akan terbakar menghasilkan karbon dioksida dan air. Ha, dia completely burn lah. CO2 gas, water liquid. Dia terbakar sepenuhnya menghasilkan CO2 and water. Ha, pembangkaran secara lengkap lah. Jadi, kita kena analis berapa mass, ya, kena tengok berapa mass uh, CO2 yang terhasil. Okey, saya catat sini CO2 yang terhasil adalah 0.9875 gram. Water 0.5625 gram. Right? Jadi, kamu kena faham. untuk kita dapatkan berapa banyak kandungan karbon dalam kita punya sampel. Kan kita kita nak buat empirical formula ni kita nak kena nanti nak buat table, kena ada mass carbon, mass hydrogen, mass uh, oxygen kan. Lepas tu nak cari mole, setiap elemen tu. Right? Jadi kamu kena faham yang saya ambil pen lain cantik sikit. Kamu kena faham yang Okay. karbon yang ada dalam kita punya sampel ni, karbon ni, kandungan kan kita nak cari kandungan karbon, kandungan hidrogen, kandungan oksigen, nak cari mass tu, nak buat nak buat table tu. Kamu kena faham yang karbon dalam sampel tu bila dah dibakar, dia akan menjadi karbon dalam carbon dioxide. Ha dia tak pergi ke keluar. Dia tak pergi ke udara. Dia masuk dalam dia jadi molekul CO2. Dia jadi karbon dalam CO2. Nah. Ha? Uh, manakala hidrogen dalam you punya sampel tu dah jadi hidrogen dalam H2O. Ha. Okey. Itu konsep dia eh. Karbon dalam sampel kita tu dah bahan organik kita tu dah jadi karbon dalam CO2. Hidrogen dalam kita punya bahan organik tu dah jadi hidrogen dalam H2O. Okey. Oksigen macam mana? Macam mana nak tahu oksigen? Ha, oksigen tak bolehlah kata oksigen dalam CO2 tu oksigen dalam uh, bahan organik uh, oksigen dalam H2O tu oksigen dalam uh, bahan organik kita sebab kita ada oksigen daripada udara kita ada oksigen daripada udara ya yeah. okey jadi kalau kata kita nak tahu oksigen kita dah tahu dah cover nanti dah find out dah berdasarkan mass CO2 mass H2O ni kita dah tahu dah mass carbon, mass hydrogen. Jadi kita tengok mass sample kita. Apa yang tinggal sebab kita dah tahu mass carbon, mass hydrogen, apa yang tinggal adalah untuk mass oksigen lah. Nah, kita dah cari mass carbon, mass hydrogen. So yang tinggal daripada dia kena bagi mass sample tu. Ha, yang tinggal tu adalah untuk mass oksigen. Okay boleh. Setakat ni boleh eh. Kamu boleh dengar saya okey ke dia putus-putus. Saya nak turn off the yeah, camera yeah, ke okay, tak? Okay je. Sure. Yeah, okay. Boleh lah semalam dia macam putus-putus sebab jaga, ada orang suruh so turn off camera. Tak so, okay eh? Okay. So seterusnya eh. Okay jadi kamu kena faham tadi tu yang saya kata tadi nah. Kita nak ambil mass CO2 dengan mass air ini nak tentukan mass carbon dalam CO2 dan mass hydrogen dalam H2O eh. Okay. macam uh, mana kita nak buat? Okay, kamu kena faham eh, CO2 tu formula dia dah, dah tetap dah. CO2, CO2 formula dia C, satu CO ada dua. Formula untuk H2O, water, eh, water, carbon dioxide. Tak ni carbon dioxide tau, eh, CO2. Ini H2O ni water. Formula dia tetap dah. H ada dua, O ada satu. Okay, jadi berdasarkan formula yang tetap tadi, eh, formula ni ni kandungan dia dah ada karbon ada satu O ada dua tu. Jadi maksudnya ratio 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 dia dah tetap lah. Okey, kalau kata saya kata uh, untuk satu mol, untuk satu mol kan? Molar mass, molar mass CO2. Molar mass CO2 adalah 44 gram. iaitu karbon uh, 12 gram, Oksigen 16 gram. Jadi menjadikan dia 44 lah. 12 campur dengan 32. Jadi kalau kita satu mes untuk satu mol. Ha? One molar mes. Molar mes. CO2 ialah 44 gram per mol lah eh. Kita jumlahkan nilai Uh, semua AR tu kan uh, Dapat 44 Jadi uh, dalam 44 gram CO2 Kalau saya guna dalam gram you Nak buat unit uh, U pun boleh ya? uh, Nak buat Bukan gram nak buat dalam Atomic mass unit pun boleh Tapi saya katakan Saya buat dalam gram lah katakan okay. Kalau dalam 44 gram Iaitu 1 mol CO2 Akan ada dalamnya 12 gram karbon. Jadi nisbah dia dah tetap dah. Ha, dalam 44 ada 12 gram karbon. Di ratio dia dah tetap dah. 12 per 44. Jadi sekiranya kita ada mass CO2, ni mass CO2 eh 0.6875 tadi. Jadi berapakah mass karbon? Ha, ratio, maksudnya belah yang kiri, ratio belah kiri ni mesti sama dengan ratio belah kanan. Eh, sama. Dia dah tetap dah proportion dia. Sebab berdasarkan formula ni lah. CO2 macam ni. Ha, jadi, kita boleh buat darah silam, kita boleh carilah mass carbon. Kita cari yang ni. Mass carbon. Iaitu 12 per 44 kali dengan 0.6875. Kalau nanti kamu dah pandai dah, ya, yeah, kamu tak payah tulis yang ni pun tak apa yang dalam kotak ni kamu tulis yang terus yang ni mass carbon ialah sebab kita hanya meminat pada mass carbon ni eh. nak cari mass carbon dalam mass CO2 tu Jadi mass carbon adalah tapi kena ingatlah proportion ni eh 12.44 kali dengan mass CO2 tu so, dapatlah ini mass carbon dalam 0.6875 gram CO2 boleh ke Boleh? Boleh. Yeah. Okay. Ini kalau eh, siapa yang dah SES dia dah melaluinya lah eh. Uh, kalau SPM saya tak pasti. Uh, dia ada tak ni? Mungkin ada juga kot. Okey. Uh, kalau kata untuk mencari mass hidrogen pula dalam mass uh, H2O eh. Macam tadi juga ah uh, proportion dia dah tetap dah. Kan? Apa ni? Hidrogen ni 1 satu. Satu gram. Ini oksigen dia 16. Kita tengok nilai AR tu 16. So altogether molar mass dia 18. Molar mass H2O adalah 18 gram per mol. Okay. Jadi proportion dia dalam H2O yang 18 gram tu berapakah mass hidrogen hydrogen atom. Jadi dia ada ada dua lah. Satu dengan satu ni dua. Dua per lapan belas. Jadi ingat ni ya. Dua per lapan belas jangan satu per lapan belas. Satu ribu satu per lapan belas salah. Dua per lapan ha, belas. Sebab ada dua atom hidrogen. Satu dengan satu jadi dua gram. Kalau kita kata per lapan belas gram eh. So dua per lapan belas. Mass hidrogen kita nak cari berapa ni mass bukan mass hydrogen gas eh bukan H2 tau. Mass hydrogen atom dalam kita punya uh, sampel. Uh, berdasarkan mass uh, H2O. H2O banyak ni, mass air banyak ni. Jadi dalam mass H2O ni ada berapa mass atom hydrogen. Nah jangan bubuh H2 kat sini. Salah. Mass atom hydrogen. Kita nak cari berapa mass atom hidrogen dalam air. Banyak ni. 0.5625. Jadi 2.18 kali ha, terak silang ni eh. Ini naik atas ni. 2.18 kali 0.5625 sama juga dengan mass hidrogen. Kita dapat banyak ni. 0.0625 gram. Okey, kan tadi saya kata untuk dapatkan mass oksigen ha, sebab dalam sampel kita tu ada juga atom oksigen. Jadi mass sampel kita 0.5 0.5 gram tolaklah dengan mass yang kita dah cari untuk karbon dan hidrogen ha, so yang tinggal tu adalah untuk oksigen lah maksudnya ya eh. 0.25 gram okey boleh so kita dah dapat lah mass karbon mass hidrogen mass oksigen kita pun boleh buat table lah ha, sekali lagi kita bubuh mass eh. tak unit dia gram mol Mol dalam bahasa Inggeris Mol dia M-O-L-E lah eh ni. Kalau unit dia M-O-L lah Tapi kalau untuk perkataan Bahasa Inggeris dia M-O-L-E eh. So mol adalah uh, Mass bahagi dengan Nilai AR Tengok dekat table Okay Jangan ini per dengan uh, Dua Salah sini Per dengan satu Sekarang kita cakap tentang atom jangan sini O2 ada student suka buat O2 salah per16 ini kira, kira ni mass mass atom dah dalam sampel kita nah. Okay. so kita uh, kita cari mol bahagikan dengan ar masing-masing nak dapatkan simplest uh, ratio Cari mana mol yang paling kecil yang paling kecil adalah 0.015 ni lah eh. Ada yang ni ke yang ni. Ha, ni. Kecil ni eh. So dia bahagi yang paling kecil. So dapat. Ha, sekarang ni dia dah, dia dah dapat uh, nombor nombor yang kita boleh round off lah. Kan? Kalau you bahagi tengok nampak. Ni berapa? 4.0 kah? 0. 0.0625 bahagi 0.015625. Ha ni bagi tepat-tepat empat eh? ya. Okay, Kira dekat sini ya, eh, mole ni kamu jangan round off. Mole-mole ni jangan round off. You ambil tiga titik perpuluhan atau tiga angka berti atau empat angka berti. Kalau okay, ada nilai nombor banyak dekat belakang-belakang ni, nah jangan round off. Kalau you run off, you get a mistake. So empirical formula C1H4O1 jadi berdasarkan nilai molar mass 32 empirical formula kali dengan N is dia punya nilai molecular formula molecular oh, mass molecular weight ataupun molar mass so cari nilai AR dalam ni eh carbon 12 Oksigen 1 kali 4 ni saya dah ringkas ya. Eh. Oksigen 16 kali 1 kali dengan N so dapat 32N. 32N sama juga dengan 32. So N sama juga dengan 1. Jadi maksudnya molecular formula sama dengan empirical formula. Okay boleh tak? Faham tak? Ada, ada pertanyaan? Macam mana? Tengok muka sikit. Kamu masih di sana? Boleh. Boleh. Boleh ya? Boleh. Faham. Faham. Okey. Kalau saya faham, saya sambunglah ya. Eh. Okey. Okey. Um, dalam syllabus kalau ikut dalam syllabus dia ada tadi dua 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 benda tu saja yang dia clear lah. Maksudnya dia kata uh, berdasarkan composition uh, data, dia bagi mass atau percentage elemen tu siap-siap dah ataupun combustion data pembakaran dia bagi mass CO2 mass H2O uh, yang ini op, tak dalam silver tak tertera exactly lah uh, tapi mungkin di SPM ada dah jadi saya saya takutlah kalau kata nanti uh, kalau tak diterangkan benda ni keluar nanti you all tak tahu pula kan Tadi saya ulang macam dia ulang jugalah sebenarnya eh. Mungkin kalau dah you dah dulu mungkin ada dah di SPM. Yang ni selalunya benda ni macam common jugalah. Jadi saya ulang eh. Jadi ini kalau kata kita nak cari berapakah kandungan uh, H2O dalam formula bagi garam yang hydrated salt garam tu dia dah ada macam dia tulis kalau kita tengok formula dia tu uh, apa dia dia buat dot lepas tu dia ada nombor lepas tu dia buat H2O. Ha. Uh. Jadi kita nak cari ni. Nak cari kira formula dia macam mana, formula dia macam mana. Lepas tu dia ada ada kandungan air H2O ni dia buat dot macam tu. Kamu tengok soalan tutorial kan, soalan tutorial yang nombor 10 tu ada yang Formula garam yang dia you nampak ada dot H2O. Ha, ini maksudnya hydrated lah, compound yang memang dalam formula dia tu dia dia ada H2O. Sekali garam tu garam yang moist lah, nih. Eh, Bukan nampak garam tu dia garam tu basah. Okay, determine the empirical formula of hydrated compound when uh, 18.3 gram sample of the compound contain 4 gram of calcium. 7.1 gram of chlorine and 7.2 gram of water. Okay. Jadi dia dah cakap dah composition lah ni. Dia dah cakap dah composition. Kalsium ada berapa gram. Klorin ada berapa gram. Air ada berapa gram. Jadi kamu tulis je lah. Kalsium, klorin. Ha, bukan Cl2 lah. Ha. Klorin, klorin ni ya, klorin. For, dalam formula tu dia akan tulis CaCl, kita nak carilah nak, nak nanti nak bubuh CL2 ke CL3 ke Boleh ha. Tulis glucasium chlorine H2O Water tu H2O ha, Letakkan composition dia Berapa gram Carikan dia punya mol ha, Bahagikan dengan nilai AR masing-masing Dapatkan simplest ratio Okay di sini Garam ni kan yang depan ni dia mesti yang depan tu kalau garam ni garam kan dia mesti 1 maksudnya dia memang 1 ah ha, kan macam ha, MgCl2 ah ha, Mg ni 1 je 1 jadi yang, yang dua belakang ni okey jadi kita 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 nak cari relatif dengan yang klorin yang dengan air tu relatif dia dengan kalsium ni Ya, nah, calcium tu one. Jadi daripada 0.1 ni, bila you dapat 0.1, right? Okay, lagi pun you akan bahagikan dengan mol yang terkecil kan? Ha, ini satu lagi cara. You memang bahagi dengan mol yang terkecil. Jadi 0.1 saya tak tunjuk sini saya bahagi. Ha, 0.1 bahagi 0.1. So dapat 1. Ya, nah, bahagi 0.1. Kita kena bagi dengan mu yang terkecil kan? Ha, guna guna konsep tu lah. Okay. Guna uh, yang kita kena bahagi dengan mu terkecil. Jangan kata dia based on satu lah tak apalah. Dia ada dua cara tu nak ni. Nah, you, ni mu yang terkecil. Ni mu yang terkecil kan? You need mu. Simplest ratio tu adalah maksudnya you ambil Ha, nilai mol dia bahagi dengan mol terkecil. Jadi 0.1 bahagi dengan 0.1 bahagi 0.1 dapat 1. 0.2 bahagi 0.1 dapat 2. 0.39 bahagi 0.1 dapat lebih kurang 4 kan 4. Ha, jadi you dapatlah ratio karbon, klorin dan air. 4. So formula dia you letak dot macam tu. Boleh faham ke? Boleh. Boleh kan? Okey. Okey, jadi kan nak terang sikit eh. Jadi kadang-kadang dia buat macam uh, soalan tu dia buat macam eksperimen. Dia kata kita ada kita ada uh, garam yang hydrated, kita bakar sebab dia konsep dia garam ni dibakar. Uh, kan untuk cari berapa kandungan air tu eh. Dia ada kalsium, klorin 4H2O ni. Ada H2O saya betulkan sikit. H2O tak nampak. H2O ni dia bakar uh, sorry bukan bakar dia panas dia panas dia heat ha, bukan yang tadi pembakaran kan ini dia heat dia panaskan dia panaskan dia panaskan maksud dia letak dalam crucible dia panas di bawah bukan dia letak api di atas garam tu bukan dia bakar dia panaskan dia letak dalam bekas so dia heat kena bekas tu bahagian bawah dia heat lepas tu garam ni dia akan menghasilkan garam yang dah tak ada air lah. dia panggil dehydrated So you akan dapat H2O oh macam tu ha. Ha, Jadi kita panggil dehydrated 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 compound katakan Yang ni uh, Hydrated Jadi er, term dia tu hydrated tu uh, With water Dehydrated dah tak ada okay, Jadi mungkin soalan uh, Dia kata dia, dia bagi mass Dehydrated salt ke Dia bagi mass air uh, ha, macam tu cara macam tu jadi kamu kena fahamlah eh yang ini yang dia boleh dapat air tu kan sebab dia panaskan tu yang garam tu bila kita panaskan sebab kandungan air tu dia jadi air akan keluarlah ah garam tu still intact dia punya formula chemical formula between calcium and chlorine ni still uh, tak tak terputus tak pecah dia still garam cuma air je yang terkeluar sebab kita panaskan dia okey jadi kita dapatlah berapa mass air tu yang kita boleh tentukan um, uh, molecular formula atau empirical formula ni. Ya. Okay, jadi ini untuk garam yang hydrated. Eh. Kita buat cara aja macam ni lah. Mungkin dia macam yang ni dia bagi mass mass satu-satu kalsium. Dia bagi mass kan. Dia bagi siap-siap mass kalsium, mass klorin. Ah, ha, ha? Tapi kalau nanti dia bagi mass dehydrated ke Uh, lepas tu you tak kena carilah mass kalsium dalam tu mass klorin dalam tu berapa betul mass air macam manakah nah uh, ataupun you, you you buat berdasarkan kalsium klorida pun terus pun boleh you buat You dah bagi mass ah uh, dia tengoklah kadang-kadang soalan kadang-kadang lebih complicated hanya at the moment ni saya bagi soalan yang uh, yang simple saja nah nanti kalau kalau ada saya jumpa soalan ni saya bagi you all soalan yang agak complicated tu. Untuk menerangkan apa yang saya masukkan ni dan saya eksperimen ni. Nah. Okey. Lagi yang ini juga dah saya macam eksperimen juga. Dia kalau kalau data-data yang dia ketik kutip daripada eksperimen tu dia nampak ada you nak kena tolak-tolak, mass to mass, mass macam tu macam tu. Okay, ini apa yang berlaku dalam eksperimen one kamu. Pun nak tentukan uh, formula tapi sebab compound uh, yang terbentuk ni iaitu zinc chloride dia merupakan ionic compound yang kita nak hasilkan ni adalah zinc chloride. Dalam ha, experiment kalau kalau you all buat kat sini kamu akan masukkan zinc dan kamu akan a uh, reaktkan bersama dengan a uh, hydrochloric acid untuk dapatkan produk zinc chloride. ini uh, formula dia inilah. Tapi kita nak tentukan lah betul ke formula dia macam ni zinc chloride ni. Ha, oleh kerana zinc chloride dia merupakan ionic compound bukannya covalent compound. Jadi dia punya formula kita tak panggil lah molecular formula. Dia panggil formula unit. Nah, ya, sebab dia ni ionic. Zn2 plus Cl minus lah, bahan ionic. Ionic yang mempunyai ikatan ionic. Yang tadi kita bercakap tadi adalah compound yang kalau ada molekular formula tu iaitu adalah covalent compound. Jadi ikatan covalent. Okey. Jadi kat sini oleh kerana dia dia merupakan ionic compound jadi uh, yeah, formula itu kita panggil formula unit. Ha. Tapi tapi step dia samalah eh. Nak carilah kandungan zinc dan klorin untuk nak tembih ratio dia tu Sama je Okay oleh kerana you all tak buat lagi experiment one Jadi saya skip dululah ini ha? Sebab saya kalau saya bincang ni dia agak complicated lah Kena faham dulu experiment tu macam mana eh. Dia ada melibatkan equation Dia melibatkan equation Macam mana Kamu boleh baca ni Aku cuba fahamkan tapi saya tak nak terang lagi lah at the moment eh Okay, jadi ini dia soalan-soalan Soalan-soalan yang related dengan uh, formula empiric, formula molekul lah Kamu tengok dalam tahun uh, 2019, uh, sesi 2019 uh, 2020 eh Dia ada, uh, ini kita panggil apa? Mass composition data ke combustion data? Kamu baca soalan ni Combustion Haa uh, combustion, eh. dia mesti bagi CO2 H2O Kan you kena tahu at least you have, you can distinguish tu. Ah yang ini adalah composition data kan? Data kandungan. Ya dalam tu ada potassium, ada chromium, ada oxygen atom. ada oxygen. Jadi you just buat table terus ambil lah mass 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 ni. Ha, macam senang kan ni? Kan, eh? Last year. Okay. okay. jadi kamu boleh try lah itu eh. Okay. Kita nak buat soalan ke you nak go on dulu? Tentang concentration measurement pula Macam mana? Eh kamu mengantuk pula tu saya bercakap je Nak try soalan satu soalan dulu? Tutorial? Boleh boleh Sakit sekejap eh Okay kamu tak buat lagi dah tak? Tak. Sikit baru. Buat eh? uh, kalau kamu tengok soalan, soalan eh. Dia ada yang uh, agak luar daripada syllabus kamu maksudnya yang basic. Yang basic. Kalau ikut syllabus dah tak perlu bincang dah benda tu eh. Kita cuba benda ni. Ada uh, cuba nak tutup ni. Okay, kata saya tengok soalan. Kita tutorial 1.2 eh. 1.2. Mole concept. Kira nombor satu ni dia suci mole, ini bukan dalam sibus you all. Itu kira dulu. Maksudnya you dah patut tahu dah benda ni, basic dah ni. Uh, kita ulang lah takut tak you tak tahu apa nak cari mole macam mana. Nah, ini uh, formula hubungan mole dengan mass, mole dengan volume, mole dengan number of particles tu. Interconvert mole into mass, into volume, ok volume lstp volume at room temperature ah uh, into number of particles guna nombor avogadro nah nombor 1 nombor 2 sama je nombor 3 nombor 4 ha empirical formula yang baru kat sini macam mana ah uh, empirical formula 5 6 tujuh. Lepas tu nombor lapan ni concentration. Ha, so at that moment you patut boleh jawab sampai nombor tujuh lah. Sebab saya molarity ni saya tak terang lagi. So sampai nombor tujuh. Macam mana? Kamu okey tak? Saya saya buat yang ini ya. Eh. Saya cari soalan yang susah sikit yang ni yang maybe yang ni. Ha, ni. Nombor tujuh. Combustion data. Tengok nombor tujuh eh. Combustion data. Kira yang ini soalan nombor satu, dua, tiga, empat yang hak yang luar daripada kira silibus kita peringkat yang you should know already ya. Eh. Satu, dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat ni saya bagi jawapan akhir. Kamu buat tapi saya bagi jawapan akhir je. Kecuali lah kamu kata tak tak boleh juga tak kati. Uh, saya kena kena, kena terang kemudian lah. Eh? Not not now lah eh? nanti. Saya tak prepare dia punya uh, ni. Dia ada dia punya tu tapi kita sekarang ni sebab saya baru ajar tentang empirical formula tu. Saya baik kita fokus pada apa yang saya dah ajar baru ajar saat ni. Ya? Eh? Yang ni. Bolehkah? Nombor tujuh. Tengok nombor tujuh. Saya ada, saya dia prepare semua ni ya. Tapi tak ada jadi saya buat template je lah. Kalau kata you tak tahu, nanti saya kena tunjuk lah. Nombor tujuh. Semua ready ya? Tengok, cuba kira tengok nombor tujuh. Boleh dapat tak empirical formula dia? Mass R diberi 3.5 gram Contain carbon, hydrogen and oxygen ikut soalan dia kan? Ni saya dah ringkaskan soalan Dia burn, dia give 5 gram of CO2 2.5 gram of H2O eh Jadi kalau saya nak ringkaskan sikit Okay ni carbon, hydrogen and oxygen Mass dia 3.5 gram lah bila dia bakar dengan oksigen tu, you tak perlu balancekan equation supaya tak tahu lagi. Kalau nanti dia minta combustion uh, equation, uh, you berdasarkan formula yang dah betul, uh, you boleh masuk ni dah balancekan lah. Oops, apa dia bunyi tu? Kamu okey? Masih sana eh? Okay. Okay, okay. okay. CO2 5 gram. Ha, jadi uh, nak mudah tu kita buat senang bagi data tu nak bagi nampak ha, letak di bawah dia tu. Saya saya buat equation saya letak apa-apa data soalan tu saya letak di bawah. 2.5 gram. Okey. jadi ingat tadi kita saya buat yang macam tunjuk ratio proportion tadi kan. Saya nak bawah sikit. ratio proportion tadi sekarang kita tak mahu aktif jadi kalau kita nak cari uh, mass carbon dalam CO2 iaitu uh, 12 per 44 nak eh, tunjuk ratio tu kan nak kali terus je Mass carbon saya buat terus boleh. Mass carbon adalah 12 per 44. Kamu boleh faham tak yang ni? 12 per 44. Berapa banyak carbon okay. dalam CO2 yang 44 kali dengan mass CO2. Saya terus tulis je. Ratio tu saya tak tulis dah. Ha? Sebab saya dah tunjuk sana tadi kan? So mass carbon adalah satu tiga enam tiga enam. Okey ambil. Empat uh, titik puluhan. Empat angka berarti kat sini. Ambil lebih. Manakala mass hydrogen. Mass atom hydrogen adalah hydrogen kan dua gram per dengan lapan belas. So dua per lapan belas. Kali dengan dua poin lima. bunyi gaya rujuk nota tu eh kalau tak tahu kenapa saya buat 2018 0.2778 lah tak angka berti so sini massnya dalam gram karbon 1.3636 hidrogen 0.2778 Okay dia kata kat situ ada oksigen eh. So mass oksigen adalah tolak. 3.5 tolak semua tu lah eh. 3.5 3.5 tolak dengan hasil jumlah. Tak muat lah tulis kat sini. 1.3636 Sampu dengan 0.2778 0.6636 campur dengan 0.2778. Ya pun dia. 1.8586. Okey, 1.8586. Okey. So mol dia bahagi dengan 12 ni saya tak tunjuk dia terus saya tulis jawapan akhir jelah eh. Ruang dia kecil ni. So carbon tu dua belas eh. Satu 36 tiga enam. Tiga enam. Carbon tunjuklah jalan dia eh. Bahagi dengan dua belas. Kosong satu satu tiga enam. Ambil empat titik puluhan. Yang ni bahagi satu kosong dua tujuh tujuh lapan. Yang ni bahagi dengan enam belas eh. AR bagi oksigen. Satu lapan lima lapan enam bahagi dengan enam belas. 0.1162 eh ambil empat titik perpuluhan okey nak dapatkan more terkecil 1136 lah paling kecil kan so, 0.1136 bahagi 0.136 ni 1 0.22 betul 0.2778 bahagi 0.1136 2.44 2.445. Okey, cak tengok eh. Ya. 0. betul ke saya ambil eh 1162 ke? Ya? 0.1162 saya harap data yang dia bagi tu eloklah. Bahagi dengan 0.11 1.026. Oh silap sekejap sekejap 0.1162 Bahagi 0.11 Tiga enam. Satu 1.0 kosong. okey ada ni ni satu poin kosong dua dua satu kosong dua tiga titik puluhan ni kan kosong kosong dua tiga okey Nampak 2.5 ni tak boleh round off. Uh, 2.5, 2.4 ni kan uh, tak boleh nak kata dia macam satu oksigen 1.0 ni boleh round off. Tapi hidrogen ni tak boleh round off. 2.4, 4, 5. Tak boleh kata 2 lah eh. So kita kali dengan 2 dulu. 2.4, 5 kalau kali 2 jadi berapa? 4.89 tu dah boleh dah macam 5 lah. Jadi kita kali 2 dia dapat lebih kurang 4.9 4.9 maksudnya 5 kalau saya kali 3 2.445 kali 3 7.3 ah ha, jauh sikit. 7.3 jauh. So kali 2 lah. So 2 ini jadi 2. 1.023 kali 2 Ha, 2.0. Mesti dekat lah 2.0 kan. Okay. So maksudnya. Itu eh, kan? data semua tu tadi. Eh. Okay. So maksudnya dia punya empirical formula. P empirical P formula P dia P P P adalah P P P C2 H5 O2. Okey. Kemudian kita nak dapatkan ada tak ada minta? Oh tak ada molecular formula. So kita berhenti sampai situ je lah. Kalau kata dia nak suruh cari uh, molecular formula kita kena dia kena bagi molar mass. Boleh ke? Macam mana? Jadi kena tahu ni eh. Macam ni. Kalau kamu boleh tak kamu ingat tak ni? 12 per 44 kali dengan uh, mass uh, CO2. Untuk hidrogen 2.18 kali dengan mass H2O. Berdasarkan ratio proportion yang saya tunjukkan sebelum ni tu. Kalau untuk oksigen dia what's left. Okay, kalau kata soalan tu kata hydrocarbon ah, so dia tak ada lah oksigen dalam tu eh. Dia ha hanya ada carbon and hydrogen sajalah. Table kita ni carbon and hydrogen sajalah. Kalau kata hidrokarbon. Sebab hidrokarbon adalah uh, organic compound yang contain only carbon and hydrogen. Hidrokarbon. Yang ni bukanlah. Ini mungkin uh, alkohol ke uh, atau mungkin carboxylic acid ke. ya? Yeah? Boleh kan? Aku apa-apa dah. Semua boleh follow saya. Sampai 10. Tadi kita baru satu jam eh. Boleh. Ada, kan? Saya ada, ada tak faham. Sab, ada yang tak faham? Ya, yes, kat mana? Ah uh, dekat simple small ratio tu. Simple small ratio. Ha. Simple small ratio tu kita ambil Sekali lagi eh. Kan kita mula-mula kita cari mass. Kita cakap kat atas ni eh. Semua ni dalam gram. dalam gram 1.8586 gram ah ha, gram atom atom tu kita dah tahu dah dalam sampel kita out of uh, 3.5 gram r tu eh yeah. kita dah telah mass masing-masing karbon -masing, hidrojen oksigen jadi kita cari mol jadi uh, mol adalah mass bahagi dengan nilai uh, kita molar mass lah nilai molar mass iaitu kita ambil nilai ar dia kita ambil kat table, table dalam tutorial tu. Nak cari mol, iaitu kita bahagikan mass. Nak cari mol, eh. kita bahagikan mass dengan nilai AR. Ataupun molar mass, molar mass lah sebenarnya. Mass bahagi dengan molar mass. Mol kan? Mol. Tak tak mol? Mol boleh tak? Mol. Mol. Mungkin tak tahu mol kot. Mol mol adalah mass bahagi dengan molar mass. Mass dia adalah gram, molar mass adalah gram per mol. Kita dapat mol. Ataupun kalau adalah SPM, kamu buat yang tiga segi tu ke. Mol tu dan N. Mass. Molar mass. Nah, jadi mol mol adalah mass bahagi dengan molar mass dia ada macam ni kan bahagi mol adalah mol sama juga mol to N. mass bahagi dengan molar mass mass tu dalam gram molar mass tu gram per mol tu potong gram gram tu tu yang dapat mol tu unit mol mol okey nilai molar mass ni kita ambil dekat table Relatif atomic mass tu di, di soalan tutorial tu Yang saya tunjuk sebelum ni Okay uh, Situ nilai Relatif tapi nilai dia samalah Molar mass dengan nilai, nilai Relatif tu sama, relatif tak ada unit Molar mass tu gram per mol lah Jadi untuk karbon Molar mass dia 12 Poin kosong jadi untuk dapatkan Mol untuk karbon Mass carbon 1.3636 bahagi dengan 12 tu yang dapat sini. Saya tak tunjuk bahagi tu. Bahagi 12 tu saya tak tunjuk. Saya terus tekan ke kereta jawab akhir je. Sebab saya kata tadi ruang ni tak, tak muat. Untuk hidrogen dia punya molar mass dia 1.0. Jadi 0.2778 bahagi 1.0 uh, .0 tu dapat ni. Untuk oksigen dia punya molar mass dia adalah 16. Jadi 1.8586 bahagi dengan 16 tu yang dapat nilai ni. Dan ni. Okey, lepas tu untuk dapat simplest mole ratio ni, kamu tengok mole mana yang terkecil. Uh, mole yang terkecil. Mole yang terkecil adalah yang yang ini 1136 ni 1162 kan? Ah ha, ni yang terkecil. Jadi kita bahagikan setiap mole di atas ni dengan mole yang terkecil. Jadi untuk yang karbon ni untuk yang karbon ni jadi 0.1136 dia punya mol bahagi dengan mol terkecil 0.1136 so dapat 1 saya tunjukkan kat sini lah maksudnya 0.1136 bahagi dengan 0.1136 tu so, yang dapat 1 yang macam ni Uh, 0.2778 bahagi dengan 0.1136 dapat berapa Kita cari mol kita cari simplest mole ratio tu kita ambil mol dia mol, mol setiap atom tu bahagi dengan mol terkecil itu kita bahagi dengan 0.1136 Ya kita bahagi dengan 0.1136 ni mol terkecil jadi pun ambil 0.1162 bahagi dengan 0.1136 ha, Dapat ni okay, Kemudian uh, kita tak boleh round off sebab kita nampak yang ni Bolehlah kita kata ni kata 1, ini 2.4 tak boleh kata 2 atau tak boleh kata 3 Itu yang kita kena darab untuk dapatkan nombor bulat Supaya kita boleh round off tu apa kita round off dia tu okey Macam ni kita tak boleh round off Ha, kita tak boleh bulatkan daripada jauh. Banyak error. Okey. Jadi kita darab pun. Kita mula dengan dua dulu. Oh. Naik ke okay. atas. Dua, lepas tu tiga. Kalau darat dengan satu tak ada apa-apa lah kan. Ha. Darat dua, selalunya darat dia tak ada banyak-banyak pun. Ha, darat dua. Dan tadi saya darat dua ni, dia dah dekat ini dah dekat-dekat dekat-dekat uh, uh, lima dah. Kalau saya darat tiga, dia jadi jauh pula. Run off jadi banyak error. Ha, jadi tak sekadar darab dua je lah untuk formula ni. Macam contoh soalan yang saya bagi kat you all tu darab tiga. Darab dua tak apa okey. Darab sekali tiga pula. Ha, baru okey. Baru nampak dia very close. Boleh run off dengan baik. Ha, dekat dengan nombor bulat. Ha, tak jauh. Faham tak? Macam tu dah ha, Okay nak Okay Kau kena ingat lah Step-step dia tu Apa nak buat Okay Jadi Itu soalan number 7 Berdasarkan combustion data eh okay, Kalau kamu tengok soalan number Number 6 Okay sekejap Soalan number dia Mula dengan soalan nombor lima lah tak Amerika ni kan. Yang ni tak ada masalah saya terang sikit je lah. Yang ni tak ada masalah kan. Sebab dia dah bagi composition kita anggap mass carbon sama dengan percentage carbon tu. Dia kena kena buat let tu kan. Eh. Saya terangkan so, nak tahu sebelum ni. Dia kena buat assumption tu. Kena ada. Sebab dia ada satu markah kat situ eh. Let mass of Sample X is 100 gram. Maksudnya 100% 100 gram. 100% 100 gram. Jadi banyak ni persen, banyak itulah gram. 34.3 gram. Hydrogen 5.7 gram. Sebab 5.7%. 100% 100 gram maksudnya macam tu. Uh, ni 60.0 gram. Okay, mass tu dapatkan mole, dapatkan surface ratio macam tadi. Dapatkan empirical formula. Empirical formula dia apa dia? Lepas tu ada molar mass baru dapat molecular formula. Okay, jadi ini dia dapat di composition. Composition dia bagi dalam percentage. Okay, satu. Tetra, tetra, sekarang sekali, sekali lalu macam tu je lah eh. Nanti you all buat. Nanti saya tak nak you all tengok je saya buat. You all kena fikir jugalah macam mana nak buat. Ha. Saya dah terangkan kamu cuba buat sendiri. Okay. Uh, number enam. Uh, saya, saya tunjukkan clue-clue dia. Kau mungkin susah sikit you nak jawab tu. Okay ha, apa dia. okey number enam ni kita tengok apa beza dia eh. Okay, dia bagi uh, percentage by mass maksudnya percentage composition dia dah bagilah mass kita boleh ambil terus macam tu juga tadi sebab kita let mass uh, sample adalah 100 gram mass sample of y adalah 100 gram uh, sebab tu uh, 61.0% carbon dia kata 61.0 gram sampel kita ada ada karbon dalam tu banyak tu. Hydrogen 11.9 gram. Oksigen 37.1 gram. Uh, dalam kita punya sampel out of 100 gram. Okay. Kita boleh carilah lah. Uh, dia punya empirical formula tu memang boleh dapat dah. Empirical formula memang dapat dah. Okay. Sebab kita dah ada semua ni mole boleh cari, simple mole ratio boleh cari kalau kata tak boleh round off nak kena kali-kali, you buat lah tapi di sini dia suruh cari molekul formula pula tapi dia tak bagi molar mass kita tengok sini, dia tak bagi molar mass dia bagi mass of one molecule. maksudnya satu molekul yang kecil tu mass dia berapa gram satu molekul Satu molekul Y Dia kata Adalah 1.96 Kali 10 kuasa Tolak 22 gram Satu molekul yang kecil tu Banyak ni gram Tengok nampak tolak 22 Sangat kecil lah Sangat sangat ringan. Kita dalam kita nak cari uh, formula tu kita memerlukan molar mass. Molar mass. Nah? Mass, molar mass. Kita memerlukan molar mass. Molar mass maksudnya mass untuk satu mol. Molar mass is mass for one mole betul unit dia tu gram per mol berapa gram untuk satu mol kam mole mass gram per mol mass untuk satu mol satu mol duk ada berapa kalau you ingat ini kira hal yang topik awal lah satu mol ada berapa ni kira basic basic ni Ini eh? ni basic iaitu satu molar mass you faham tentang molar mass molar mass maksudnya molar mass atau molecular weight pun boleh dikata mass untuk satu mol satu mol tu ada berapa bilangan partikel 6.02 darab 10 kuasa 23 Okay. Satu mol Satu mol Y ni Akan ada Six point Kalau dia tak cantik ya eh, Hijau ni Kelabu Tengok uh, sikit Jadi kita kena Daripada kepahaman tu kita ni eh, Satu mol Satu mol Y Yang akan ada nombor Avogadro tu lah. Nombor Avogadro tu tunjukkan bilangan untuk satu mol. 6.02 times 10 to power of 23 Y ni molekul kan? Ha, ah, molecules. Number of molecules. Y. Satu mol Y akan ada bilangan molekul 6.02 times 10 to power of 23 number of molecules y uh, satu mol sebenarnya menunjukkan dalam satu mol ada berapa bilangan iaitu 6.02 10^23 bilangan molekul uh, mol ni kalau saya ulang balik ni, mol adalah unit untuk menunjukkan bilangan macam kita kata satu uh, dozen 12 kan kalau sepasang tu ada dua satu dozen 12 satu puluh 24 jadi kalau mol ni berapa bilangan dia 6.02 10 kuasa 23. Kalau saya kata nak 1 mol aa, bola. Mesti ada 6.02 10 kuasa 23 bola, bilangan bola. Ha. Ya, nah, untuk 1 mol banyak tu bilangan dia. 6.02 10 kuasa 23. Jadi kita nak mass untuk 1 mol eh kan? molar mass nak tulis dalam molekul formula mass untuk 1 mol. Kalau satu molekul tu ada 1.96 1.2. Jadi kalau kita kata untuk satu mol kita nak berapa gram dalam satu mol tu eh? Itu mol lah mes. Satu mol iaitu 6.02 10 kuasa 23 Y akan ada berapa? Okey. Berapa gram? Gram untuk satu mol. ah ha, itu mol lah mes. Faham tak? Satu molekul dia ada banyak ni gram. Ni perkadaran sebenarnya. Eh. Satu molekul ada banyak ni gram. Kalau kita ada banyak ni bilangan molekul oh saya kena tulis perkataan molekul dekat situ lah. 6.02 pun O2 sebuah kuasa 23 molekul Y. Molekul Y. Dia pen ni tak pun nak cantik. iaitu satu mol. Satu mol tu ada banyak ni bilangan molekul kan? 6.02 10.23 molekul Y. Jadi ada berapa gram lah. Ha, jadi kita buat. Kita ambil tangan ni je lah. Ha. Satu molekul tu ada banyak ni berat. Kalau banyak ni bilangan molekul, berapa berat? Kedaran. Jadi 6.02 sepukul kuasa 23 kali 1.96 10 kuasa tolak 22 bahagi 1. Macam tu je lah. Eh? Jadi apa yang dapat sini adalah nilai molar mass. Mass untuk 1 mol. Untuk banyak ni bilangan molekul. Dia faham tak saya? 6.02 sepukul kuasa 23 6.02 6.02 exponential 23 times 1.96 exponential negative 22. Ah, uh, 117. Eh, maaf eh. Pukul berapa dah? Beri 10. Ya, apa? Eh, jam saya silap eh. Dia start tadi pukul apa? 9. Oh, baru pukul 9. Oh, sorry. Oh, sejam. Aku terlajak pula. Lepas ni ada kelas kan? Ada. Then... Oh, okay ni. Apa yang saya dapat sini adalah molar mass. Ha, therefore Tak boleh nak tulis sangat sini. Molar mass of y mass untuk satu mol eh ha? molar mass tu mass mass per mol unit dia gram per mol Mola mass of Y ialah 6.02 nak kena tulis matematikal dia 6.02 kali 10 kuasa 23 darab dengan 1.69 times 10 power of minus 22 dibat by 1 je lah eh. So kita dapat 117.992 gram per mole. deh, Macam mana you all? Boleh kan? Ha, kita, sebab kita kena cari mass, Molar mass. Sebab kita nak dapatkan molecular formula ni dia kena ada molar mass ataupun molecular weight. Yang dia bagi di sini mass untuk satu molekul yang kecil tu. Ha, kita kena ada mass untuk banyak ni bilangan molekul 6.02 10^23 iaitu merupakan untuk satu mol. Nah, satu mol banyak ni bilangan molekul. 6.02 nombor Avogadro tu adalah menunjukkan bilangan molekul untuk satu mol. Satu mol bahan. Nah, jadi kita kena cari mass untuk banyak ni bilangan molekul. Ha, kita buat kedaran. Ha. Satu molekul tu ada banyak ni jadi kalau banyak ni bilangan molekul berapa? Kau lah, darah nah Ini darah itu. So dapat banyak ni. 117.992. Uh, jadi kita boleh lah cari molekul formula. Empirical formula tadi dah dapat, molekul uh, uh, apa ni molar mass dah ada. Ah uh, cari nilai n. Kan? Ah uh, empirical formula kali dengan n adalah nilai molar mass. Dapatkan n tu berapa? dia punya integral factor dia tu nak nak kali berapa untuk dapatkan molecular formula. Okey, boleh buat sendiri dulu nah. Benda-benda ni boleh kan? Boleh, boleh. Ya, yeah, buatlah nanti dia submit nanti dalam GC. So, 5 boleh, 6 okey, 7 okey. Nombor 8 tu dia dah masuk concentration. Macam mana? Sebenarnya yang awal-awal ni dia Sila tentang mol, mol kaitan-kaitan tu Mol nak cari Number of particles Daripada mol, uh, number of particles Berapa mol Daripada mass, berapa mol Daripada volume Berapa mol Sama lah yang nombor, 2 dua ni pun. Sama je. Tukar je. Uh, yang ni pun sebenarnya is something about dia juga berkaitan lah kaitan molar mass. You kena faham soalan tu dia tadi. Mass untuk one atom. Dia suruh cari mass untuk satu atom saja. Yang ni dia bagi molar mass ni. Molar mass ni maksudnya mass untuk satu mol. 6 spoon O2 10, 02, 10. adalah 32 gram. Jadi kalau satu satu atom berapa gram? Ha itu jelah sebenarnya. Okey ke? So far. Dia laju ke apa? Okey. Yeah. Macam mana? Okey, kalau uh, kita sebab kita ada lagi satu jam, ya. Yeah. Okey, saya sambung sikit dengan unit concentration. Lepas tu kamu tengok macam mana boleh boleh go go, go on lagi. Ya ya. Eh? Kalau dalam kelas senang kan eh? kita boleh nampak muka kamu kamu tak okey ke kamu okey ke kan ini saya tak tahu. Okey. Ini cerita sekarang ni. Uh, kalau kamu prepare solution kan dalam botol ni let like system prepare ke kamu ke nanti kena prepare ke? Okay, jadi kamu nak prepare tu, kamu nak prepare dalam ah, uh, molarity ke, you nak label tu molarity ke molality ke, mol fraction ke percent by mass ke, percent by volume ke, nak letak kat you punya botol ni Ha, uh, you nak nak orang tahu concentration larutan tu kepekatan larutan tu, you nak tulis dalam bentuk molarity ke molality ke, ah uh, SES tak ada lagi ni molality dia belajar molarity saja more fraction ke you nak tulis kat label kat depan ni ha ini contohnya saya tunjukkan sini saya labelkan uh, sodium so, sodium hydroxide solution saya saya prepare 0.15 M besar maksudnya molarity ha sodium hydroxide solution ni 0.15 molar ha uh, molarity dia molarity solution itu unit concentration eh unit concentration nak menyatakan kepekatan nak menyatakan kandungan solute dengan solvent lah sebenarnya eh. berapa banyak solute, berapa banyak solvent sebab bila you prepare solution kamu sebenarnya melarutkan solute dalam solvent solute tu zat terlarut ni eh. dan you ambil ni sodium hydroxide sodium hydroxide dia kalau you ambil daripada botol dia dalam bentuk pellet ketul-ketul uh, bulat-bulat pellet ha. Uh. sodium hydroxide ha. Uh. ketul-ketul uh. dia pepejal uh. masuk nak larutkan lautan aqueous guna air lah so dia harus solution ha. Uh. guna air jadi air tu sebagai solvent salt tadi so dia tadi sebagai solute zat terlarut air pelarut yeah. jadi bila kita dissolve together, dia akan jadi solution. Uh, larutan. Zat terlarut, pelarut, larutan. Okay, jadi, concentration tu nak menunjukkan sebenarnya kandungan salt, apa ni kita punya solute dengan solvent lah. Nak, nak, dia nak menyatakan lah berapa, berapa gram dah dimasukkan ni dalam kita punya air, kan, macam tu. Ha, lah. ha, tapi tak nampak lah gram kat sini Dia nampak molarity tu adalah Mol per uh, Mol per liter solution lah Molarity ke lah. kalau molarity Mol per volume solution Jadi kita tahu berapa mol dalam berapa volume lah, eh Jadi ingat lah A Unit concentration ini dia eh 1, 2, 3, 4, 5 You kena tahu define Yang you kena faham betul-betul nanti nak kena buat pengiraan Aa, nak mungkin nak sediakan larutan Aa, berapa molar lepas tu nak kena timbang berapa gram ha macam tu Okay. Jadi saya terang sikit dulu molar molar satu persatu eh molarity sepatutnya dia benda-benda ni penerangan ni dalam kuliah lah tapi sebab saya yang nak menerangkan saya punya nota tu jadi saya, saya semua saya buat Ha, nah, saya rakam. Nanti kalau awak tak faham, awak tengok balik lah eh. Okay, molarity. Molarity ya. Eh. dia M-O-L-A-R-I-T-Y. Molarity dia tunjukkan dengan simbol M. M besar. Molarity is defined as moles of solute per volume of solution. Moles solute Per volume solution Solution eh Volume solution Dalam liter atau Dm3, jadi volume tu mesti dalam Liter, yang kat sini ni Bawah ni kena ada ni, kalau you play formula Kena ada ni, dm3 Bukan uh, volume dalam uh, Cm3 Volume tu per dengan volume Volume dalam dm3 1 dm3, 1 liter atau, Jadi Uh, volume of solution in liter pun boleh kata in dm cube pun boleh kata nah eh? 1 liter adalah 1 dm cube unit volume 1 liter kan 1 liter tu 1000 ml eh 1000 cm cube okey so unit dia sama ada dia letak m besar atau dia boleh letak mol per dm cube atau mol per liter pun boleh. Bolehkah? Mol per dm 3 Saya buat je si, semua saya buat dalam uh, systematic unit lah eh. Mol per dm 3 uh, sekali lagi jadi mol solute yang kita masukkan berapa mol dalam volume solution in dm cube. Gambaran dia. Kita buat larutan. Eh, buat larutan dalam volumatic flask. Ni tapi volumatic flask. Berapa banyak zat terlarut tu, berapa mol kita masukkan dalam berapa volume solution dalam unit dm cube. Okey, jadi setiap kali kita buat pengiraan, tulis formula ni yang saya kotakkan ni. Molarity solution adalah mole solute over volume solution in dm 3 Kena tulis ni. Tulis unit dia ni, Mol per dm 3 Okay, jadi contohnya sekiranya saya ada larutan yang saya labelkan kat sini 0.25 molar KOH apa maksudnya? Maksudnya saya ada 0.25 mol KOH dalam 1 dm3 solution lah. 0.25 per 1 kan? 0.25 tu Molar tu maksudnya 0.25 per 1 0.25 mol per dengan 1 liter lah Atau 1 dm3 ha, 0.25 tu 0.25 per 1 lah kan Atau juga you boleh kata 0.50 lah 0.25 tu jap You boleh juga kata you boleh juga kata 0.50 per dengan 2 tu yang menjadikan dia 0.25 ha? 0.50 bagi 2 dapat 0.25 kan ah ha, you boleh kata ah uh, dalam 2 liter tak ini bot ini dia prepare larutan tu dia tak tahu berapa volume dia prepare lah tapi concentrationnya akan jadi 0.25 dia mungkin dia prepare 2 liter ke mungkin dia prepare 1 liter ke Atau maybe dia prepare uh, 10 liter ke kita tak kira concentration lah. dia menjadi 0.25 hasil nisbah antara dua mole solute dengan volume solution tu 0.25 faham tak nah ha? yeah? ya ha. ah ni concentration dia dia menerangkan kandungan solute dalam volume solution. Kalau kita ada lautan kita tu 2 liter, dalam tu kita akan ada kandungan solutnya 0.50. Kalau kita ada lautan kita tu 1 liter, kita akan ada kandungan dia adalah 0.25 mol solute tu. Uh, mol tu menunjukkan berapa banyak partikel-partikel tu kandungan zat terlarut tu kan tadi satu mol tu ada 6.02 10 kuasa sebab benda-benda ni mole ni sebenarnya dah diterangkan dalam dalam masa awal lah. Jadi kita tak kita tak terang dalam dalam lagi dah. Ha nah. Senangnya. Okey. Jadi yang kamu kena faham di sini molariti adalah the number of moles of solute per volume of solution in the m cube. Okey, tengok beza antara Oh, nak tunjuk pengiraan sikit. Okay, Okey, bolehlah tunjuk pengiraan. Kita tengok pengiraan. A matriculation student prepare a solution by dissolving 0.586 gram of sodium carbonate with water in a 250 cm cube volumetric plus. Okay. Calculate its molarity. Kan tadi molarity, tulis formula dulu eh molar uh, molariti kan sini tak eloknya molariti of sodium carbonate solution SOLN the solution adalah mole of sodium carbonate over volume of sodium carbonate solution, volume solution dalam dm Mol. Ah ha, ini dia punya formula dia. Molarity dan dia suruh cari molarity kan, calculate its molarity. Cari molarity, kurang-kurangannya kamu tak reti apa-apa, kamu tulis dia punya formula pun dapatlah satu markah. Ingat dah nak terlebih cerah dah, tak dan dah uh, molarity of Sodium carbonate solution, eh? dia masukkan Sodium carbonate Ni cerita dia ni uh, Dia masukkan sodium carbonate Dalam volumetric plus Dia masukkan dalam tu Sodium carbonate masukkan dalam tu Lepas tu dia top up dengan air Menjadikan dia 250 CM3 solution. Ha. Volume solution. Ha. Ini Ni kira volume solution. Dalam unit CM cube dia bagi. Volume ni volume solution. Total dia nanti kan jadi. Tak kira lah berapa air yang dia masuk tu. Selalunya kalau kata uh, sodium carbonate tu pepejal ha. Air lebih kurang 250 cm3 jugalah tapi kita tak buat prepare solution tu kita nak tahu volume solution tu kita kena uh, kita kena ukur berdasarkan maksudnya kita masuk je masuk-masukkan masuk dengan -masuk dalam motif flask tu dia memang ada tanda dah okey untuk 250 so you kena tak paras ni ha jadi you dah capai 250 uh, volume solution tu ha, dia uh, dia tak semestinya sama dengan 250 cm3 air. ha you kena careful lah ada solution dia akan jadi Uh, di, di, apa ni kau nak tahu volume solution you kena ikut paras dalam uh, volumetric flask tu you letak je sampai tahap dia uh, itu maksudnya dia akan capai uh, berapa volume tu tak semest, uh, bukannya you ambil volume 250 air you pergi masuk tak tetapkan you tambah sikit sikit sikit, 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 sikit sampai takat dia yang itu dikatakan 250 Ha macam tu. Tu cara kita prepare solution. Kita nak cari berapa volume solution. Kita kena capai uh, takat dia tu. Yang dikatakan 250, nah. Dia harap faham ni. Ini buat amali tawalah kalau tak buat amali tak tahu ni. Okey, jadi nak cari molar molariti eh. Molariti adalah kita kena tahu mol mol pad dengan volume kan okey jadi cari mol dulu mol garam tu berapa okey berapa mass dia berapa molar mass dia ha jadi ni ambil daripada table ar tu jumlahkan nilai semua ar sodium carbonate kadang-kadang dia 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 tak bagi formula kat kamu kamu kena faham dah by now formula sodium carbonate carbonate co3 sodium Na. Jadi CO3 ni CO3 2 minus. Jadi dia kena ada Na ni kena ada dua. Ha, nah, peringkat kamu sekarang dia tak dia tak perlu bagi formula dah. You kena tahu dah. Dia, dia bagi nama je. Sodium carbonate apa formula dia? Ha, kamu dah belajar formula-formula ni di SPM pun banyak. Kita tengok buku latihan tu. Formula-formula kena pilih formula uh, kimia. Okay. Jadi ini dia punya formula. Kita boleh cari dia punya AR. Uh, molar mass lah. Molar mass. Ha, molar mass. Okay. Berdasarkan nilai relatif atomic mass di table tu. Sodium tu ada 23. 23 kali 2 campur dengan 12. Campur dengan 16 kali 3. Dapatlah 106.0. Jadi mol adalah mass over molar mass. Ha, dapat ni. ini masuk sini. Volume dia yang ini tapi dalam dm cube. Okay, uh, dm cube. So uh, berapa? 250 cm cube berapa dm cube? Nah, 1000 cm cube adalah 1 dm cube. Kita kena tahu Conversion dia. Eh? 1 liter 1 1 liter tu 1000 ml atau 1000 cm3 one liter. One DM3, 1 liter 1 dm3 1000 cm3 jadi kalau 250 cm3 apa dm3 okay. jadi molarity solution dia adalah nilai mol tadi ya, eh, saya tulis tadi ya mol lah. 5.53 times 10 to the power of minus 3 divided by itu mol eh Divided by volume dia dalam dm3. 250 bahagi 1000. 0.25. Okay, so jawapannya. 5.53 exponential minus 3. Divided by answer kita. So kita dapat molarity 0.022 Boleh ambil cukup Mola Kamu boleh faham tak? Boleh Boleh Ingat molarity Molarity adalah mole solute tu berapa banyak mole solute kalau dia bagi mol dah siap-siap senanglah masuk terus saja. Tapi kalau dia bagi mass you kena convert into mol first. Saya so, tak tulis formula mol tu. Formula mol apa semua tu dia eh uh, dia punya formula tu tak payah tulis dah. Dia tak ada markah kat situ. Dia nak jawapan akhir je kat sini. Ini je. Ini formula ni ni kan biasanyakan mol over molar mass je tak payah tulis dah. Tak ada markah. Yang dibuatkan uh, Mass over molar mass tu Tak ada makah kat situ Saya nak tulis formula Tapi sini formula dia perlu Formula concentration kena Ini kena ada formula ni Formula molar mass tak payah tulis lah Lambat ya eh. Nak ambil mass bahagi dengan molar mass ha, Jangan tak tulis lah langsung uh, Jangan tak tulis yang ni langsung Jangan tak tulis takutnya you bagi yang ni tapi salah. Tapi kat sini betul. Ha, jadi kalau sini salah, bahagi salah. Tapi sini ada, at least you dapat kat sini. You dapat sini. Dia satu markah je. Either yang ini atau yang ni. Ni satu. Saya bertunjukkan pemakahan dia. Kamu okey ke? Senyap dah. Okay. Boleh ya? Ha? Look, look, eh, look. Okay, look. Satu, satu markah sini eh. Satu markah sini. Uh, ini, ini atas ini boleh lah. Ini satu markah, ini satu markah. Ha, uh, macam tu. Ingat ah ha, volume solution mesti ada unit ni di M 3 Ni ingat ni ingat ingat. Ketuk kepala sekali supaya dia ingat. Volume solution dm cube. Tulis dm cube. Jadi kamu kena cari ke kena ada volume lah kat atas ni. Kalau tak ada volume kau kena cari macam mana nak dapatkan volume solution. Ha, ini kira dia dia masukkan dalam air menjadikan volume volumetric plus tu 250 itu maksudnya volume solution lah. 250 cm cube. Cuma kita tak boleh masuk dalam unit cm cube kat sini. Jadi kena tukar kepada unit dm atau liter eh ha DMK atau liter. Kalau kata nak buat atau liter pun boleh. Saya buat dalam cm3. Ha, so. Systematic unit. so 250 cm3 tu berapa buat ada berapa DM3? 1000 cm3 tu ada 1, 1 DM3. Jadi kalau 250 cm3 bahagi 1000 ada tepat 1/4 kan? Ha, 0.25. Okey, saya terang ni ulang-ulang boleh kan? Boleh. Ha? Okay. Boleh. Uh, SES sebenarnya dia dah buat dah. Ha. Tapi SPM saya tak pasti ni. SPM okey tak? Lu okey tak? Okey. Okey. Oh okey. Kita okey okey. Okay. Fine. Okey, mari kita tengok sikit. Ada, pasal sikit lagi. Uh, beza dengan molali molality. Perkataan dia pun dah beza kan? Dia bukan benda yang sama eh. Tapi unit of concentration lah juga eh. Molality. SES tak ada lagi ni eh. Tengok, dengar betul-betul. Molality eh. Molality. Okay. Boleh tulis unit dia M kecil. Dekat botol boleh letak M kecil Ha, Jadi kena careful lah sikit. Tapi ni nak tulis ni ah. Ha, M kecil mana. Supaya kena bezakan dengan M besar tadi. M besar selalu kita buat M tu besar, betul tajam sikit kan? Besar. Ni M kecil je kita buat. Itu maksudnya molality. M kecil. Ya apa beza je? Ha, tadi pun more of solute kan? More of solute. Tapi this time per mass of solvent in kg. Kalau tadi volume of solution. Ni mass solvent. Ha? Beza, beza, nampak beza Ini moles of solute per Mass of solvent Solvent tu air Misalnya kalau solvent dia Tak semestinya air lah Kalau bahan organik mungkin dia pakai solvent lain ha, Mass of solvent in kg lagi nampak ni Mass dalam kg Tadi volume of solution in the M3 Ni mass of solvent in kg Eh so i said unit delta m small m or you put mole per kg mole solute per kilogram of solvent molarity solution mole of solute over mass of solvent in kg kg ya yeah. in ah yeah. formula ni tengok tak ada salah mesti ada kg di situ mesti ada kg ni eh yeah. Macam tadi juga ah, dah kena ada DM cube tu. Tak ada salah. Okay, so let's say saya ada solution saya 0.25 molal KOH. Molality dia panggil molal juga. Molal. Kalau molarity dia panggil molar. Yang ni molal. Dia panggil molal. Berapa molal? Ha. Yang tadi berapa molar? R. Ni L. So let's say saya ada solution saya 0.25 molal KOH. Apa maksudnya? Kalau kata 0.25 molal KOH, apa maksudnya? Maksudnya saya ada 0.25 mol KOH per tak apa maklumat ni dia sini eh. Saya tulis kat belah mana ni belah saya tak cantiklah tutup 0.25 molal yoh solution tunjukkan 0.25 mol tak beda ni ah ya. dia. Anjak sikit. 0.25 molal KOH solution, maksudnya 0.25 mol KOH ni mol eh, lah, kat mil lah. boleh tak marah. Over kan? Over one kilogram of water lah. Ini the eco solution. 0.25 tu maksudnya 0.25 per satu. Lah. 0.25 mol KOH per satu kilogram. Atau kita boleh kata atau you boleh kata 0.50 mol KOH dalam 2 kilogram lah air. Kalau you ada 2 kilogram air akan ada 0.50 mol KOH. Kalau you ada 1 kilogram air akan ada 0.25 mol KOH. Ha, dia menjadikan 0.25 molal. Jadi proportion KOH dengan uh, water tu 0.25 faham tak 0.5 bahagi dengan 2 jadi 0.25 ha you boleh kata ha, kalau dalam 2 kg akan ada 0.50 ha, sebab air banyak akan ada lagi banyak mol KOH lah kalau dalam 1 kg akan ada 0.25 ha, jadi kalau dalam 10 gram ke, dalam 10 kilogram ke, kan 10 kilogram akan ada 20 uh, 2.5 mol lah. KOH macam tu. Ni ni menunjukkan proportion lah. Concentration ni menunjukkan proportion. Dalam kes ni proportion solute dengan solvent. Faham tak? 0.25 per 1. Atau 0.5 Per 2 pun 0.25 lah itu. Eh, bolehkah? Boleh. Saya harap kamu fahamlah. Eh. Jadi, beza antara molariti, molality, molality. Contoh, kita tengok contoh. Di mana kita boleh belajar. Okay, calculate the molal concentration. Uh, molality lah eh. Baca soalan, highlightkan. Like Ini nak molar lah. Ha? Be careful. Dia juga nak molar. Of ethylene glycol, ni formula dia, containing 8.40 gram of ethylene glycol in 200 gram of water. Ha, jadi solute dia ethylene glycol lah. Ini solute dia. Sebab dia tanya concentration of ethylene glycol. Ha, jadi ethylene glycol tu solute. Berapakah kepekatan ethylene glycol dia tanya. Ha, water ni sebagai solvent lah. Molal mass ethylene glycol 62.0 lah tambah 0 ni eh. Gram per mol. Jadi nak cari molal kan formula dia mol ethylene glycol per dengan mass water in kilogram ni formula dia eh molal ethylene glycol solution ha berapa molal molal eh mol ethylene glycol per dengan mass water itu dalam kilogram jadi kita kena cari dulu mol et lengko sebab dia tak bagi mol dia bagi mass. Dia bagi mass. Ha kena cari mol lah. Sebab kita nak sini mol kan. So mass over dengan molar mass. Mass over molar mass is mol. Kau nak verse Malaysia. Mol adalah mass over molar mass. Okay, molar mass tu ethylene glycol dia dah bagi dah. Dia tak uh, kira senang lah. Kalau tak dia tak bagi ethylene glycol tu daripada formula tu. Daripada formula ni kita boleh cari molar mass kan. Uh, ambil nilai-nilai relatif atomic mass kat table tu. 12 kali 2 campur dengan 16 kali. Uh, campur dengan 6 kali 1 Campur dengan uh, 2 kali dengan 16 eh? Huh? 12 kali 2 Campur dengan 1 kali 6 Campur dengan Uh, 16 kali dengan 2 uh, dapat 62 kalau dia tak bagi kat sini kamu ada ada formula boleh cari nilai mol mass dia okey dapatkan mol mass bahagi dengan mol mass dapat mol water tadi dia bagi dalam gram so kena tukarlah kepada kilogram dia kena tukar dalam kilogram eh kita dalam kilogram lah, you careful jadi unit-unit tu kena careful baca betul-betul unit dia bertukar daripada gram ke kilogram kena careful tukar dulu okey berapa kilogram jadi mol tadi per dengan berapa kilogram air tu so dapatlah nilai uh, molality of ethylene glycol so letakkan unit dia mol per kg jadi unit penting eh unit penting calculation unit penting. Kamu tak perlu letak unit di setiap uh, pengiraan tapi kat sini letaklah tak kita takut kita silap uh, number apa ni ni nombor apa? Nombor apa kan? Nilai apa? Yang kita tengok adalah unit akhir saja sebenarnya. Tapi cuma takut you silap lah. Takut ni eh, boleh tulis lah. Eh. Tulis sikit yang penting tu. Bolehkah? Macam mana? Boleh lah. Boleh lah. Okay, kita tengok. Sekarang kita ada buat molarity, molality. Mari kita tengok tutorial sikit. Nah? Kita buat dua tu dulu. Pelan-pelan. Pelan-pelan jugalah. Tapi kalau pelan sangat nanti tak ada tak habis kot. Pahit masalah kita ada sedikit masa je lagi Kena tengok tutorial, mana tu dalam tutorial ni Kena tengok masa sikit lagi je dia Okay, kalau tengok nombor 8 dia suruh define, write formula Boleh tengok je daripada nota Ah, dia ada bagi nilai density. Yang ni masalah tak ajar lagi. Nombor 9 ni tak apa nak boleh buat kejap hmm, tak boleh buat lah nombor sepuluh pun Semua ada density ya jap hmm, Tak boleh buat lagi, tak boleh, selagi tak, tak, abla tak, tak, tak ajar tu tak boleh buatlah lah kena sampai density juga, nak buat lagi Aduh. Okay. Mungkin saya buat terangkan density sikit Density sikit, eh? apa itu density? Dia terang sikit je density je dulu. Density ada di sini. Okay, cerita sikit density lah. Masa dah tinggal sikit je ni. Aduh. Okay. Terang hampir sikit je lah. Eh. Kalau you faham boleh faham. Kalau tak nanti saya undang lah. Okay, density eh. Kamu dah dah pernah dengar density kan density dah tahu kan density you boleh buat dalam simbol D pun boleh atau nak buat row macam ni pun boleh density adalah mass over volume pernah dengar kan density adalah mass over volume dan ketumpatan mass per dengan isi padu Okay so saya guna unit di sini Dia unit boleh unit apa-apa kat sini ya. Tapi saya selalunya biasa kita guna Gram per cm cube lah density and uh, mass tu dalam gram volume dalam cm3 uh, density is mass over volume okey uh, sekarang kita bercakap tentang solution jadi kita bercakap tentang density of solution lah bukan density of solute eh bukan density bahan zat larut tu tapi density larutan tu berapa mass solution per dengan volume solution Ha? kalau sini solution, semua ni solution. Jangan kata density of solution, mass tu mass solute. Salah. Nah, ha? Density solution, mesti mass solution per dengan volume solution. Semua solution. Solution, solution, solution. Selalu student disilap density solution. Lepas tu dia ambil mass solute per dengan volume solution. Salah. Density solution adalah mass solution atau volume solution. Eh? Ha? Density ni dia nak terangkan uh, berapa compact solution tu dengan solid particle. Ha, ha density tu nak nak terangkan tentang berapa compact solution dengan solid particle. Okay, so unit dia adalah mass per uh, volume, right? Jadi kalau kita ada nilai density, kita boleh tahu mungkin kita boleh dah, nak dapatkan volume solution. Ha, ni. Kalau kita dah ada nilai density, ha, mungkin kita nak cari volume solution ni. Ha, jadi uh, volume solution ni buat naik atas sini. Jadi mass over density lah dapatlah volume solution. Kan formula ni kita volume ni buat naik sini. Mass per dengan density ha, dapat nilai volume solution. Ha, jadi maksudnya nilai density ni digunakan untuk mencari volume solution boleh. Mass solution boleh. Ya. Yeah. Ha, sebab ada hubungan density solution adalah mass solution over volume solution. Okay. Ha, ini saya tunjukkan. Dia dah bagi volume. Densitinya ini ada sorry. Dia so cari volume. Ha, determine the volume. Dia so cari the, uh, determine volume bagi Kerosene ni lah. Sekiranya mass kerosin ni 100 dan nilai densitinya 0.81 gram per cm3. Maksudnya nilai densiti, mass over volume. Jadi kita volume kerosin, mass bahagi dengan nilai densiti 100 bahagi 0.81 dapat 123.46. Bolehkah? Ni density adalah mass over volume. Eh? Density solution Mass solution Over volume solution Macam okay, macam ada banyak Ada masa lagi ah, Itu satu Jadi Ini tak boleh gini, Tak boleh buat lagi eh Jadi sejak saya tengok Soalan tutorial itu Kita boleh jawab dah Sekarang density You dah tahu Density adalah Mass solution Over volume solution Ah, um, saya tengok soalan Nombor 9 Density uh, Calculate Molarity Ya, hmm. yeah, sekejap eh. Ada masa tak? Boleh. Tengok nombor 9 tu saya copy kat sini sekejap. Kamu okey ke? Senyap ni takut saya. Okey. Okay. Ha? Okay. Okey. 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 Bernafas lagi ya. Okay. Masih bernafas. Okey, saya, saya saya copy dia punya data dia tu. Question number Kamu baca dulu soalan dia. Apa dia, dia kata apa? Question number 9. Apa dia kata? Saya nak yang so cari molality je. Mana? Molarity atau molarity. Molarity. Saya tak boleh nak copy sini eh. Uh, 10.5 molal. Density dia 1.33 eh. Kalkulat uh, molarity ni. ni. 9C. Yang A dengan B ni saya tak ajar lagi. Jadi kita buat 9C. 10.5 molal. 1.3 eh. 10.5 molal NOH. 10.5 molar, 10.5 molar, anyway kan, with density, apa tadi, 1.33 eh, gram per cm3 kan, Jadi molar itu dia berapa? Contemporary tu dia terus bagi yang agak compact-compact sikit lah lepas tu dia bagi yang mudah-mudah dulu tak ada dia dah bagi relate dengan density dia nampak tak soalan ni? sikit. Okay. Jadi kita nak convert ni. Ni macam ni eh. Saya terangkan you all eh. Macam ni. Eh? Okey. Kamu dah ada satu solution dalam unit molal ni dekat botol ni botol pun tak cantik uh, botol ni dah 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 uh, dia adalah 10.5 molal NaOH Lepas tu dia kata uh, density solution ni density solution adalah 1.33 gram cm3 Haa nilai density solution Sekarang kita nak tukar daripada unit molal tu Berapa molar Kita nak tukar label ni Kita nak cari berapa molar ha, Kita nak tukar je unit dia ni Daripada molal jadi molar berdasarkan yang diberi tu. Boleh? Apa maksud 10.5 molal? 10.5 molal. Apa maksud dia tadi? Molal anyway. maksudnya apa? Duk ada buat duk banyaknya. Duk, lah. duk ada. Kita boleh assume macam mana? 10.5 mol kan? mol NaOH dalam one kilogram of water. Tu tak? 10.5 tu maksudnya 10.5 mol NaOH kan? Molar tu adalah mol solute iaitu mol NaOH per mass of solvent, mass of water in kg kan. Maksudnya 1 kg lah. 10.5 tu 10.5 per 1 lah. Kan. More dalam kg water. Maksudnya 1 kg lah. Okay. Jadi kita guna mol yang ni. Nanti nak cari molar. Kalau kata nak cari molar pula. Molar. KOH. NAOH. Eh, NAOH. Dia pula adalah mol NOH kan. Over volume solution. Dalam DMQ. Ha. Jadi kita nak cari molan, kita nak mol dengan volume solution. Volume solution. Ini kita ada mass solvent. Dan kita ada nilai density solution. Mol kita boleh ambil yang ni. Mol dah ada. Kita pakai yang ni. Kita guna Allah. Kita guna proportion yang ni. Nanti kita akan yang ni mol ni juga kita nak masuk kat sini. Yang ini kita ada ni mass solvent. Nanti tapi kita nak sini cari volume solution. Tapi kita ada density solution, kita boleh cari mass solution. ya ataupun um, uh, macam mana kita nak buat? Okey, ini mesh solvent, mesh uh, solvent satu kilo. Okey, kita boleh. Kalau kata kita daripada di dalam dari sini ni kita boleh cari uh, mesh solution kan? Cari cari Okey, kita uh, mesh solution, mesh solution tu terdiri daripada mesh solvent dengan solute. Nah, mass solution tu adalah mass kan. Tadi kita buat density, uh, density solution adalah mass solution over um over uh, volume solution. Ha nah, nah? nah. jadi mass solution tu adalah mass solute dengan mass solvent. Jadi mass solvent dah ada, kita tak tahu lagi mass. Saya tulis formula dululah, hati pening yok ni density solution adalah mass solution over volume solution kan mass density solution mass solution volume solution kan kita dah ada mass solvent kita nak mass bila kita dah ada bila kita tahu mass solution kita boleh carilah volume solution nak masuk sini kita nak ni volume solution apa ya kita nak cari molarity kita perlukan volume solution jadi kita nak yang ni kita nak yang itu kita nak yang ni apa kita boleh buat tang ni Tapi kita tak ada lagi mass solution. Mass solution. Mass ni tak ada. Tapi kita dah ada mass solvent. Kita ada mass solute daripada mol. Nah, kita ada mass solute daripada mol ni kita boleh cari mass kan? Mass adalah sebab mol adalah mass over molar mass kan? Ha, jadi kita kena cari mass solute campur dengan mass solvent dapatlah mass solution. Dia dah dapat mass solution ada nilai density kita boleh cari volume solution. Nanti volume solution kita boleh buang tadi tadi kita ambil mole yang sama ni dapatlah molarity. Macam mana? Alright. Okey tak? Ya? Ehm um. tudap ni masa kecederaan. Aduh, tak ada. Okey, kita buat you fikir dulu, dulu, nanti saya sambung balik ni dah. Sambung pada kelas tak nak fikir dah, ya. Yeah. Uh, nanti saya dah uh, letakkan video ni kalau you nak ulang tengok, ya. Yeah. Masa pun tak ada dah. Okay, saya berhenti sampai situ. Kamu balik tengok video ni kalau you boleh faham. Uh, saya dah bagi cara dah sebenarnya tu. Saya dah habak dah nak cari dia tu. Okay. Kamu boleh tengok untuk kamu boleh nak buat tu. Boleh tengok. You, you tengok last part tu lah.